Okay, hi everyone. So kita akan sambung kita punya topik revision untuk part 4 berkenaan dengan redox. Jadi untuk redox kita kena tahu, okay, in the previous video saya ada terangkan this part, it is about half ionic equation. Jadi half ionic equation ni dia sangat penting sebab kalau kamu tak tahu nak buat half ionic equation, kamu tak akan dapat dia punya full ionic equation untuk redox. Jadi there's a special case only for two type of substance, which is KMnO4 and K2Cr2O7, which is merupakan bahan famous untuk reduction. Okay, dua bahan ini dia merupakan bahan untuk reduction. So perkataan red di depan, jadi kita boleh tahu dia adalah merupakan agent oxidation. Remember that kalau agent dia always opposed to its reaction. So kalau dia adalah reduction, dia adalah agent oxidation. So kalau dia adalah oxidation reaction, dia punya agent tu adalah agent reduction, agent penurunan. Okay, so terbalik. Alright, so kita tengok dahulu yang KMnO4. Tapi yang ini saya dah jelaskan dalam video yang lepas. So kamu boleh scroll di dalam video yang part 3, kamu tengok this one. Okay, yang ni saya akan go through macam tu sahaja. Okay, so bila kita ada KMnO4, K dan MnO4 ini dia akan berpisah. So bila dia berpisah, dia akan membentuk this one, dia akan membentuk K plus dan juga MnO4 minus. Tetapi dalam tindak balas redox, kita akan fokuskan kepada MnO4 minus sahaja dan kita abaikan K plus sebab dia adalah spectator ion. Maksudnya spectator ion tu maksudnya dia tidak berfungsi ataupun tidak digunakan dalam tindak balas redox kita. Jadi untuk buat half ionic equation untuk MnO4, kita akan buat step by step. Ataupun another thing you can do is you hafal. Tapi memandangkan kalau nak hafal tu memang banyaklah. Okay, so step 1 is you added the Mn2 plus kepada dia punya tindak balas. So maksudnya, okay, MnO4 minus, okay, buat arrow, letaklah Mn2 plus. Okay, selepas itu you need to identify, okay, H2O untuk produk ataupun hasil tindak balas dan plus H plus untuk reactant ataupun bahan tindak balas based on oxygen. Okay, it is based on oxygen. Okay, so berapa banyak bilangan oksigen kamu di sini? So kamu ada 4 oksigen. Jadi kamu pergi ke belakang, buat arrow macam ni, kamu letak tambah 4 H2O. Okay, ikut bilangan O yang kamu berada di sebelah kanan. Lepas tu, next step, kamu perhatikan ada berapa banyak H kamu ada di sini. So H kamu ada 4 darab 2, kamu ada 8 H. Jadi, what you need to do is buat arrow macam ni, kamu tambahkan 8 H plus. Okay, so itu step yang kedua. Okay, by step ketiga, kamu balancekan equation by consider all the oxidation number of each ion or molecule in the equation. So, kita dah ada equation ni dah tadi. Okay, MnO4 minus plus 8H plus, okay, produce Mn2 plus 4H2O. So we need to consider all the oxidation number. So all the oxidation number of each ion or molecule in the equation given or equation you dah buat di step yang kedua. Jadi kalau di sini nak tahu dia punya oxidation number, kamu tengok dia punya charge sahaja. Jadi untuk this molecule, dia punya charge adalah negatif 1. Dia punya untuk ion ni, kamu tengok ni, negatif 1. Okay, kemudian yang ni kamu tengok 8.
So, dia akan plus 8. Seterusnya, ni 2 plus. Dan yang ini, kalau kamu tengok di atas ini, dia tak ada apa-apa. Jadi, kalau dia tak ada apa-apa, untuk charge, dia adalah kosong. Okay, so remember that kalau dia adalah molekul ataupun atom yang tak ada charge, dia punya oxy number akan jadi kosong ataupun zero. Jadi, okay, the next step is total up the oxidation number, respectively. Okay, asingkan reaktan untuk reaktan dan produk untuk produk. So, kamu total up. So, negatif 1 tambahkan dengan tambah 8, positif 8, kamu dapat positif 7. This one, positif 2, arrow ada di sini, tambahkan dengan kosong, kamu akan dapat positif 2. Dan kemudian kamu akan balancekan by adding the electron to the greatest side. So, berbanding dengan 7 dan 2, mana satu yang lebih besar, kamu of course lah dia 7. Jadi, nak balancekan dia, kamu kena tambah E. So, nak tambah elektron, elektron ni ibarat negatif 1. Jadi, kita akan samakan 7 di sini. Kita akan samakan positif 7 kepada positif 2. So, kita nak tahu tolak berapa untuk jadi 2. So, you just calculate. Tekan kalkulator, kamu akan dapat, kamu kena tolak 5. Jadi, bila kita tolak 5, kita akan dapat positif 2. So, negatif 5 di sini, it is referring to kamu kena tambah 5 elektron. Sebab, elektron tu sendiri dia bermaksud negatif 1. Jadi, dia akan jadi tolak 5. Macam tu. Jadi, kamu kena tambah 5 di bahagian reaktan ataupun you punya bahan tindak balas. Jadi, daripada persamaan yang ini tadi, kita tulis lagi. MnO4 minus plus 8H plus. Okay, so tambahkan dengan 5E minus. Okay, sebab elektron dia bercharge negatif. Okay, menghasilkan Mn2 plus 4H2O. Jadi, this is your half ionic equation. Okay, so bila kamu nak buat ionic equation yang betul-betul, yang full, okay, yang bukan half, kamu kena perlukan satu lagi half ionic equation, which is another equation, another half ionic equation kamu kena perlukan untuk kamu combinekan di dalam step 4 ini. So, sebab di step 4 tu, kamu kena combinekan half ionic equation, ada dua. So, ada dua ionic equation. Satu untuk redox, satu untuk reduction, satu untuk oxidation. By cancelling the electron with cross multiplication. So, yang ini kamu boleh tengok dalam video part 3 sebab saya ada bagi two ionic equation, half ionic equation, dan kita akan cancelkan electron tu by crossing the multiplication. Okay. So, itu yang contoh bagi KMNO4. So, untuk video ini, saya nak tunjukkan satu lagi, which is special case for K2CR2O7. Kan kita tadi, kita ada KMNO4 dan kita ada K2CR2O7. So, hari ini kita nak tengok kepada K2CR2O7. Okay, sama juga untuk K2CR2O7, dia akan berpisah. Okay, dia akan berpisah di sini. Okay, so bila dia berpisah di sini, semua orang kena tahu bahawa K, bila dia berpisah, dia jadi ion, dia adalah K+. So, since di sini ada dua, okay, be careful. Since di sini ada dua, maksudnya nanti CR2O7 ini dia punya ion adalah CR2O7 2-. Okay,
So, kita refresh balik yang kita belajar dalam bab 3 tingkatan 4. So, bila kita nak gabungkan this one, kita kena cross charge. Sorry. Kita kena cross charge sebab dia tak sama. Kalau dia sama, kita tak perlu tulis apa-apa. Tapi this one dia tak sama. Satu positif satu, satu negatif dua. Which is tak sama, kamu kena cross dia punya charge. So, di sini 2, di sini 1. Which is the same with this. So, itulah sebabnya kenapa Cr2O7 dia bercharge negatif 2. Okey, dia sama juga macam kes KMnO4 di mana K plus ini dia adalah spectator ion. Bila dia adalah spectator ion, dia tak ada fungsi di dalam tindak balas ini. Sebab kita nak fokuskan sahaja kepada K2Cr2O7 2-. Okey. So, step dia sama sahaja seperti macam kamu buat KMnO4 tu tadi, MnO4 minus yang saya dah terang kepada awal video itu tadi, dia sama sahaja. Tetapi dia ada additional step di mana the first step would be kamu kena balancekan dia punya number of chromium, number of Cr. Okay, so saya tunjuk di sini. First step, kamu kena balancekan number of Cr. So, first kamu buat macam ni. Cr2O7 2-, buat arrow, tulis Cr. Okay, bila dia menjalani tindak balas reduction, sebab ini adalah merupakan bahan reduction. Okay, so bahan untuk reduction, okay, jangan lupa. Okay, bila dia menjalani tindak balas reduction, Cr, dia akan jadi Crt3+. Okay, so the second step, kamu kena tahu dia adalah plus second step adalah Cr3 plus at product ataupun di bahagian hasil tindak balas dia adalah Cr3 plus. Okay, so this one kita belum balance lagi sebab balance number ni kita kena tengok. Cr dia ada dua bilangan. Okay, macam mana saya tahu dia dua bilangan? Macam mana So, refresh balik. Kalau saya ada atom, saya ada contoh positif 1, 2. So, di atas sebelah kanan dia adalah punya charge dan di bawah dia adalah punya bilangan. So, maksudnya ada 2 X plus 1 di sini. Contohlah kalau kita interpret lah. Okay, so kalau kita interpret dia akan jadi macam tu. Okay, so Cr di sini dia ada dua. So, di sebelah sini dia ada satu sahaja. So, dia macam persamaan kimia yang kamu belajar selama ini. Kalau dia tak seimbang, kita akan seimbangkan kita akan letak 2. So, barulah balance. Di sebelah sini ada 2Cr, di sebelah sini pun ada 2Cr. Kamu abaikan 3 plus itu terlebih dahulu. Kita nak tengok dia punya balance number dahulu. Okay. Selepas itu, kita akan repeat the same step macam KMnO4 itu tadi. Okay, the third step. Okay, the third step plus H2O for product. Okay, kalau kamu nak hafal ini, cuba kamu setiap kali kamu jumpa soalan ini ataupun kamu nak buat latihan 2B, kamu tulislah benda ni setiap kali kamu nak buat. Okay, plus H2O for product ataupun hasil tindak balas dan plus H plus for reactant. Okay, kamu punya bahan tindak balas. Ini mesti based on oxygen number. Okay, so kita ada Cr2O7 2-, arrow 2Cr3 plus. Okay, first thing you need to do adalah kamu kena tengok you punya oksigen. So, di sebelah kiri ataupun di bahan tindak balas,
dan di sebelah kanan adalah hasil tindak balas lah. So di bahan tindak balas kamu dapati ada 7 oksigen. So bila dia 7 oksigen, kamu buat arrow, kamu letak 7 H2O. It must based on oksigen yang kamu ada di bahagian bahan. Okey, nak tambahkan kemudian nak tambah H+, kamu kena consider ada berapa H kamu di sini. So jangan careless sebab di sini ada 7 dan di sini ada 2. So maksudnya kamu ada 14 H. So bila kamu ada 14 H, buatlah arrow panjang macam ni. Okay, turun bawah, tambahkan 14 H plus di bahagian bahan. So that's why plus H2O untuk produk hasil tindak balas dan plus H plus for the reactant untuk bahan tindak balas based on your oxygen di bahagian bahan tindak balas. Okay, so saya dah repeat tu banyak kali. Okay, so bila kita dah buat step yang ketiga, kita buatlah step yang keempat. So step yang keempat, kamu kena balance the equation. So to balancing the equation, you need to consider first. Kamu kena consider dahulu. Yang pertama, the oxidation number of each ion or element or molecule yang ada di dalam you punya equation. Yang kedua, you total up. You total up the oxidation number, reactant dengan reactant, product dengan product. So jangan mix. The third one, kamu kena adding the electron to the greater side. Mana satu dia punya total yang lebih besar, kamu tambahlah elektron di situ. Add electron to greater side. So kita tengok step by step. Okay, so kita salin balik. So Cr2O72 minus plus 14H plus producing Cr2 Cr3 pluskan dengan 7H2O. Jadi you need to consider all of the things di mana di sebelah sini dia adalah 2 negatif. So dia punya oxidation number negatif 2. This one is 14 plus. So plus 14. Yang ni kamu kena consider 2 darabkan dengan 3 plus. So kamu dapat 6 plus dan you have this a molecule, dia akan jadi kosong. Okay, molecule dia punya oxidation number is always 0. Okay, apa-apa molecule dia adalah 0 untuk oxidation number. So since kita dah tahu each of the element, each of the ion or molecule dia punya oxidation number, kamu tentukan you total up. Okay, total up reactant dengan reactant dan produk untuk produk. So negatif 2 tambah negatif 14. So negatif 2 tambah positif 14. So just tekan calculator, you will get positive 12. This one tambah dengan this one, positive 6 plus 0. Sorry, yang ni salah, bukan tambah 6. Kalau nak tulis oxidation number, tulis simbol dia dahulu di depan, baru tulis dia punya 6. Okay, 6 positif versus negatif positif 6. So, kalau dia adalah positif 6 positif, dia merujuk kepada charge. So, kalau positif 6, dia merujuk kepada oxidation number ataupun nombor pengoksidaan. Jangan keliru di antara itu. Okay. So, when you total up, you dapat positif 6. So, sekarang kita akan tambah elektron. So, bila kita nak tambah elektron, kita tambah kat greater side. So,
Between 12 and 6, of course kita akan tambahkan elektron di sini. Tetapi kita nak samakan dia dengan 6. Kita nak samakan yang kita tak pilih itu. So, 12, kalau kita nak samakan dia dengan 6, so kita tolak 6 lah. So, maksudnya kita kena tambah 6 elektron. Sebab elektron itu umpama negatif 1. So, tambah 6 elektron mean tambah 6 dalam kurungan negatif 1 which is equivalent to negative 6. For if you write negative 6 negative tolak 6 elektron, which is dia akan membawa kepada jawapan yang salah. So, since you dah dapat the negative 6, kamu dah add 6 elektron, so means to be inilah you punya balance half ionic equation. So this is your half ionic equation. Half ionic equation. Kalaulah in case kamu nak guna Cr2O7 2- ataupun larutan kalium dikromat 7 berasid. Yang dalam video yang lepas saya tunjukkan saya tunjukkan KMnO4. So saya tak tunjukkan this one. So in case kamu nak guna ini ataupun kamu nak guna KMnO4, which is ataupun to be exactly MnO4-, kamu boleh juga nak guna. Asalkan kamu tahu step by step macam mana nak buat dia punya half ionic equation. Untuk kamu gabungkan dalam step yang seterusnya, saya rasa kelima, kamu kena combinekan dengan another half ionic equation yang lain yang kamu buat. Sebab this one is for reduction. Okay, so berbalik kepada tindak balas redox, kamu kena ada redox, kena ada red, kamu kena ada ox untuk tindak balas itu berlaku. So kamu kena carilah dia punya half ionic equation for redox untuk kamu gabungkan dengan oxidation. Jadi bila kamu nak gabungkan, kamu kena cancel link the elektron. Tak boleh ada elektron dalam you punya ionic equation. Okay. Half ionic equation boleh. Ionic equation tak boleh. Jangan keliru. So, half ionic equation boleh positif, boleh negatif, ada elektron. Tapi, ionic equation sahaja tak ada perkataan half, tak boleh. Dia tak boleh ada elektron. Dia tak suka tengok benda ini. Okay. To cancelling the electron, you need to consider by cross multiplication macam saya ada ajar dalam video yang sebelum ini. So, itu sahaja untuk video kali ini. So, terima kasih dan bye-bye.